Ini adalah dua contoh yang baik tentang U-cut. Bukan di sini ya, di sini sudah ada reversal. Di sini sudah ada reversal lah. Now, lihat di sini. Okay. Ini adalah support resistance. Right. Now, bila market ini naik, right, bila market ini sudah start naik, kita melihat di sini lebih daripada 3 batang candle, iaitu 4 batang candle yang berturutan konservatif. 1, 2, 3, 4. Alright. 1, 2, 3 and 4. Lebih daripada 3 batang candle. Apa yang kita boleh kata adalah kemungkinan market sedang dalam bentuk stable untuk go up, sebab 3 batang candle adalah minima yang diberikan oleh beberapa orang yang telah mencipta indikator-indikator di dalam MT4. Yang pertama sekali B. William. B. William yang ada indikator buaya tu, yang ada indikator AO, Awesome Oscillator, yang ada indikator satu lagi apa ni, Awesome dengan Gator, okay. Dia beritahu, saya cuma sampaikan, dia beritahu bila mana anda melihat 3 CS berturutan equal to momentum. Dia beritahu bila melihat kepada 3 CS berturutan is equal to momentum. So kalau kita lihat di sini sudah 4. Kalau lihat di sini, jatuhan ini 3 kan. So bila berlaku saja lebih daripada 3 batang candle, alright, whatever yang naik is a pullback to go more down. Lebih daripada 3 batang candle, whatever yang turun is a pullback to go more up. Di sini lebih daripada 3 batang candle, whatever yang turun is a pullback to go more up. So di sini lebih daripada 3 batang candle, whatever yang turun is a pullback to go more up. Ini dia kata, dalam erti kata mudah untuk saya beritahu kepada anda. Whenever kita melihat lebih daripada 3 batang candle, okay, janganlah kita cuba-cuba untuk kita sell. Alright, kita lihat dulu, kita tengok dulu, kita kaji dulu. Right, now dalam kes ini 3 batang candle ini datang. The best is dia datang dalam bentuk sifat dia adalah mengikut SOP musang. SOP musang kata, alright, wajib ya ada IB dan CB1 untuk berubah. Wajib ada IB dan CB1 untuk apa itu IB? IB ini adalah kata lain bagi engulf, iaitu initial break. So di sini adalah engulf. So di mana bentuk engulf? Engulf ini berlaku di area sini. Bolehkah kita buy hanya dengan engulf? Dalam FMCBR kata tidak boleh. Tidak boleh sebab banyak engulf yang tipu. Ini pun engulf. Betul? Jatuh. Okey. Ini pun engulf. Ini pun engulf. Naik. Banyak engulf yang tipu. Ada engulf yang betul. Itu saya tidak nafikan. Tapi ada juga engulf yang tidak betul. So benda itu anda kena lihat secara cerdik dan secara secara lebih kolektif dengan faktor-faktor lain yang akan membantu. Alright. SOP kedua adalah CB1. Apa itu CB1? The nearest support and resistance. So in order to go up or down, bila saja berlaku engulf, alright, engulf itu nombor 1. You tengok kepada dia punya turutan nombor. This is number 1 and then this is number 2. Alright. SOP number 1 berlaku engulf. SOP number 2, kalau benar engulf ini nak naik, dia wajib untuk pecahkan support and resistance. So support and resistance terdekat adalah di sini. Alright. So kalau dia engulf tapi dia tak boleh break, it could be go down. Kan macam pagar, tak boleh pecah, tendang balik. Tetapi kalau dia pecah, kita kena respect candle yang pecah ini. Sebab candle ini bukan kaling-kaling. Candle ini bukan candle main-main. Candle ini bawa momentum. Sebab
previous candle dia tak boleh pecah, which is ini lemah. Ini candle yang lemah. But dia tak boleh pecah. Dia dah try. Dia close below. But then this candle yang akan bawa segala kekuatan untuk memecahkan yang ini. So now bila dua SOP ini telah pun fulfill, telah pun terpenuhi, alright, you boleh ambil situasi buy. Nah, di mana nak buy? Kan saya sudah beritahu. Dalam the nearest mana tadi? Tak apalah. Kena tulis lain lah. Okey. Kan saya beritahu tadi, di manakah tempat untuk buy? Ini bagi case break support resistance di atas ya, buy. Kalau dia break support di bawah, dia akan sell. So, untuk buy, minimal requirement dia adalah area CB1. Di mana? Di area sini. Ini area CB1. Alright? Apa itu CB1? CB1 adalah the nearest support resistance. Mana ada nearest? Inilah. So, inilah CB1. Bukankah CB1 ada low dan new low? Wajib ada low? Yes, dia ada sini low. Dia buat satu pullback dan dia buat new low. So, di sini ada low terdahulu. Dan di sini ada new low. New low. So, bila ada new low dan ada low dan di pertengahan dia adalah CB1 iaitu the nearest support resistance. Dua SOP ini wajib dipenuhi. Wajib dipenuhi. So, new low ini, alright, kalau kita lihat dalam SND seperti mana dia jadi fake out lah. Dia jadi fake out. Tapi kita lupakan seketika. Untuk FMCBR, kita perlukan low dengan new low. Bila dia break di sini, candle ini adalah yang memecahkan. Candle ini buat momentum. This candle is very important. Nanti. So, minimal requirement untuk buy ada di kawasan CB1. Mana dia ni? Dia, this line. There is the apa orang kata apa, minimal requirement. And then for the SND practice, mereka akan cari head and shoulder atau QM. Alright, Quasimodo. Mereka akan cari head and shoulder atau Quasimodo. So di mana? So di area sini. Itu pun berlaku selepas yang ni pecah. Kalau yang ni tidak pecah, tak boleh. So now buying ada dua tempat. Minimal requirement di sini satu dan di sini satu. Kalau dia break low, then kita angkat tangan. Tapi as I said to you, bila mana ada support resistance di bawah, let's say kata kalau kita tengok ada tak SNR di bawah. Ya ada, dia ada sini. Sekejap. Alright, no, dia ada sini ya. Mana dia? SNR ada di area sini. Alright, nampak tak? SNR ada di area sini. Bila saja ada berlaku SNR ataupun support di sini, kita tak boleh terus buy. Kita wajib tunggu kepada dua benda ni. Dua benda ni, SOP wajib. Satu inggah, biar dia naik dulu jadi inggah. Tapi mungkin kita tak sabar. Mungkin kita akan kata, alamak rugi je, market dah naik dah, ruginya. Okeylah, you boleh buy. Why? Sebab di sini berlaku inggah. So, ramai orang buying. Alright? Ramai orang buying. Kemudian, you kena berharap selepas you buy, di sini wajib pecah. Bila yang ni sudah pecah, maka you lega sebab you dapat di bawah sini. Alright? Dan market datang balik. Bila datang balik, dalam FCBR ada satu lagi tempat yang digunakan adalah zone B. Okay, ni adalah tiga tempat yang selalu digunakan untuk buy. Tiga tempat yang selalu digunakan untuk buy. Mana zombie? Ini zombie. Kenapa ini zombie? Alright. Kita ada macam ni ya. Okay. Turun. Semasa dia naik, dia tak naik straight. Alright, untuk memecahkan ini CB1 ni. Alright, di sini support resistance terdekat ni dia tak naik straight. Dia naik begini. Dia buat A, dia buat B dan dia buat
C. Okey. Dia buat A. Dia buat B. Dan dia buat C. So, normally, di sini adalah A, di sini adalah B, di sini adalah C. Yang C ini selalu dalam bentuk trend, which is more than 3 candle. So, market akan turun. Yang ni kita nak ni, di area yang sepatutnya adalah di area B. Ini adalah zone B. Zone B, A, B, C. Ini adalah zone B. Bukan zombie ya. Zone B. So, market akan datang di area zone B dan akan naik di sini. Okay. So, pattern ini kerap berlaku dan pattern ini memberikan winning ratio juga yang amat tinggi. So, di sini adalah zone B. Ini adalah zone B di area sini. Zone B. Alright. Now, bila di sini nak buy, tak berani nak buy kot dia bolos. Ini dah ada pattern yang kita dah yakin sebab ini dah ikut SOP. Kita nak buy kat sini pun takut. Okay, takut dia bolos. Tunggu lagi sekali, berlaku inggaf. Nampak? Bila berlaku inggaf ini, dia meningkatkan lagi. Ini dah ada pattern, berlaku inggaf kat sini pula. Nampak tak inggaf? Market turun, ambil di area sini pula. Nah, kenapa market turun ambil di area sini? The same thing happen, yang mana pattern ini, tapi berlaku di sini. Tapi of course lah, dia berlaku di smaller time frame. Nampak? Dia break CB kan? Dia ada low, dia ada new low. Dan dia buat A, dia buat B, dia buat C. Sama seperti ini. Ada low, ada new low. Ini CB. So ini dia naik dengan A, B dan C. Ini jelas di time frame besar. So kita lihat di sini. Apabila dia start masuk kawasan zombie di H4 ni. Ya, dia masuk di kawasan zombie H4 ni. Zombie H4 ni dia masuk. Kemudian dia berlaku naik. Turun balik. The same pattern happen and again and again. Alright. Pergi ke 15 minit. Anda akan nampak the same pattern yang berlaku adalah di sini. Ni. Okey, ni. Okey. Ini adalah CB1. Kenapa ini adalah CB1? Sebab dia ada low, dia ada new low. Ada low dan ada new low. Right? Kemudian market ini naik dalam bentuk A, B and C. Sebab masuk ini adalah zombie. Nampak retest di area sini. The same thing happen again and again. Cumanya anda kena pastikan kalau nak berjaya kena ada planning. Bila dah ada planning, kena ada disiplin. Bukan ada planning tapi langgar. Okay? Right. So far. Boleh? Atau saya terlalu laju? Boleh? Faham Okey. Sebelum saya move. Yang jawab faham sikit. Yang kita ada dalamnya ada 90 orang. Pasti akan ada yang juga masih tak faham. Kalau anda malu bertanya, sesat jalan. Baik anda tanya sekarang. Jangan walaupun soalan tu agak nampak terlalu basic ataupun orang kata apa, kata kasar dia macam bodoh, aku nak tanya kan takut soalan aku bodoh. Biarlah bodoh pun kita nak belajar. Kan? Kita apa kita nak peduli kat orang? Okey. Semua boleh
Dominant itu perlu break CB1 ke cikgu? Okay, this is very very good. Okay, kita belum masuk dominant lagi. Tapi dah tanya. Right, dominant ada dua. Pertama sekali, dominant is show that dalam smaller time frame ada CB1. Okay, so kalau you masuk di dominant, setakat ni faham nak tengok zone fiber. Oh, sabar. Fiber tu relax dulu. Alright, kita ada banyak masa. Okay, seminggu dua kali. Alright, kita bukan kata minggu ni habis. Okay, no more webinar. Tidak, bukan begitu. Okay, now. Apa tadi? Dominant. Okay, dominant ada dua. Pertama, dominant yang mana it show that the smaller time frame ada CB1. Dan you boleh ambil according to the dominant because of di dalam CB1 tu di time frame kecil. Tetapi kalau di time frame yang you sedang follow, let's say di H4, alright, katakan di H4 ada dominant, break CB1, itu lagi bagus. Alright, kekuatan jika MTF searah bagaimana juga bagi elak fix CB1. Okay, now Asrul, kekuatan jika MTF ni, bila kita menggunakan MTF, kita akan lihat banyak faktor lah. Seperti mana kalau kita kata, alright,